Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nasta'firuh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillah fala mudillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pagi ini pagi Jumaat kita dapat bersama-sama lagi dalam sesi tadabbur harian. Setiap hari satu muka surat insya-Allah. Hari ini kita akan bersama-sama di muka surat yang ke-17 Jadi kepada sesiapa yang mempunyai kemudahan untuk membuka mushaf, jangan lupa insya-Allah sahabat-sahabat semua buka mushaf. Semoga mudah untuk kita memahami apa yang akan kita baca pada setiap hari. Jadi hari ini insya-Allah muka surat yang ke-17 ataupun ayat yang ke-106, 106 daripada surah Al-Baqarah. Jadi hari ini adalah 10 hari bulan Ramadan tahun 1442 Hijriah bersamaan dengan 23 hari bulan April. Hari ini 23 April tahun 2021. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan memberkati hidup kita pada hari ini, akan menjadikan Al-Quran ini sebagai guide kepada hidup kita pada hari ini, sebagai panduan. Hari ini kita akan baca lagi tentang beberapa perkara yang selalu dibangkitkan ataupun perkara-perkara yang digunakan oleh orang-orang Yahudi untuk mengganggu ataupun merosakkan, memberi idea-idea. Mereka ni mempunyai idea-idea yang pelik-pelik yang mana mereka ni adalah bertujuan untuk mengganggu orang Islam. Jadi tidak ada disebutkan oleh tafsir Al-Wasit oleh Syekh Sayyid Tantawi, disebut bahawa tidak ada syubahat-syubahat ataupun keraguan-keraguan yang diutarakan oleh orang-orang Yahudi. Maknanya apa-apa saja perkara yang dibangkitkan oleh orang Yahudi semasa Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berada di Madinah, melainkan Allah Subhanahu wa taala akan keluarkan dalam Al-Quran ni. Allah Taala akan bangkitkan, Allah Taala akan jawab semua sekali perkara-perkara ni. Jadi untuk menunjukkan bahawa kalaulah kita baca sebenarnya Quran, kita juga sebenarnya akan terlepas daripada syubhat-syubhat ataupun keraguan-keraguan yang mungkin ditimbulkan juga oleh orang Yahudi pada hari ini. Jadi insya-Allah moga-moga Allah Subhanahu Taala akan membantu kita lah dengan Al-Quran ni. Insya-Allah Allah Taala akan meng-guide kita, akan memberi panduan kepada kita. Sebenarnya semua dakwaan-dakwaan orang-orang Yahudi ni adalah karut-marut belaka. Jadi hari ni kita akan baca yang pertama sekali ialah tentang nasakh. Nasakh ni maknanya ialah pembatalan ataupun cancel. Cancel apa? Cancel hukum. Satu benda, satu hukum yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dulunya, dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala selepas daripada itu telah membatalkan hukum tersebut, sama ada digantikan dengan hukum yang baru ataupun di cancel langsung. Jadi cancel ini sama ada masih ada lagi di dalam Al-Quran ayatnya, tetapi hukumnya telah dicancelkan, ataupun kadang-kadang tidak ada lagi dalam Quran ni, ayatnya dilupakan macam tu sehingga orang lupa, dah tak ada. Nabi SAW pun dilupakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah kita baca hari ini muka surat yang ke-17. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Alam ta'lam annallaha ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Itu adalah ayat 106 yang saya baru baca. Ayat ini apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat ini? Manansakh. Dia ada dua bacaan sini. Kadang-kadang dia baca, boleh baca manansakh ataupun manunsikh. Ada dua qiraat di situ. Manansakh ataupun manunsikh. Ini disebutkan oleh tafsir jalan lain. Jadi apa maksud dia manansakh? Itu apa-apa yang kami nasahkan, apa-apa yang kami cancelkan, sama ada cancel bacaan, cancel hukum dan sebagainya, ataupun manunsikh, iaitu apa-apa yang ansakha. Daripada ansakha iaitu Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada Jibril supaya membatalkan hukum tu ataupun membatalkan bacaan tu.
au min ayatin, daripada mana-mana ayat . Jadi mana-mana apa yang kami nasahkan daripada ayat, iaitu turunnya hukum . Jadi ayat ini sebenarnya kalau disebut diikut dari sudut sebab nuzulnya ialah berlaku selepas daripada apabila Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang memberitahu kepada umat Islam selepas daripada peristiwa pengalihan kiblat . Jadi pengalihan kiblat ini dalam sayakul nanti kita akan baca, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala mula-mulanya menyuruh orang Islam ni menghadap ke kiblat Baitullah. Kemudian selepas daripada tu, bila orang Islam ni start berpindah ke Madinah Al-Munawwarah, jadi mereka ni diperintahkan oleh Allah Taala supaya menghadap kiblat mereka ni ke Baitul Maqdis. Jadi oleh kerana Madinah tu terletak di antara Makkah dan juga Baitul Maqdis. Jadi Baitul Maqdis di sini, kemudian Makkah di sini dan Madinah di sini. Dulu semasa orang Islam berada di Mekah, mereka tak jadi masalah. Mereka boleh menghadap Kaabah dan mereka boleh menghadap Baitul Maqdis dalam masa yang sama. Tetapi bila mereka berpindah ke Madinah, jadi Madinah ni berada di tengah-tengah. Ini Mekah, ini Baitul Maqdis. Jadi mereka ni either menghadap sini ataupun menghadap sini. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah memerintahkan kepada mereka ni supaya menghadap di sini, menghadap ke kepada Baitul Maqdis dan meninggalkan Kaabah ini. Jadi itu pertama. Selepas daripada 16 bulan ataupun 17 bulan, Allah Subhanahu Wa Taala telah memalingkan kiblat daripada Baitul Maqdis ke Kaabah. Jadi maknanya berpusinglah 180 darjah. Jadi di sinilah orang-orang Yahudi mulalah memainkanlah peranan mereka dengan tujuan memang untuk mensyak-syakkan orang Islam, nak meragu-ragukan. Jadi mereka kata Muhammad ni sekali macam ni, sekali macam ni. Apalah Muhammad ni? Kalaulah Muhammad ni memang betul-betul daripada Allah, nescaya tak berlaku macam ni. Ini semuanya idea Muhammad ni. Islam idea Muhammad, kata orang-orang Yahudi. Jadi perkara ini banyak juga sebenarnya. Adalah orang Islam yang termakan. Jadi sebab itulah, itu satu perkara lah. Dan yang keduanya, orang Yahudi ni bagi mereka tak ada nasakh. Apabila satu hukum tu turun, tak ada lagi nasakh-nasakh. Tak ada lagi ubah-ubah kan. Lepas tu jadi macam ni, jadi macam ni. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala jawab dalam ayat ini, bahawa Allah Taala kata, apa-apa yang kami nasakhkan, apa-apa yang kami cancelkan hukum dia, kami ubah hukum dia, ataupun nunsiha, ataupun dilupakan langsung. Nunsiha, ada dua bacaan sini, nunsiha ataupun nansakha. Gitu. Nansakha maknanya nuakhirha, kami melewatkan, kami menangguhkan. Ataupun nunsiha artinya ialah kami lupakan, iaitu kami lupakan daripada hati Nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang Islam. Maknanya lupa langsung. Semua tak ingatlah, semua tak ada. Seolah-olahnya macam ayat tu tak ada. Walaupun pernah turun dulu. Jadi ni dua lah kan Allah Subhanahu Wa Taala sebut, dua. Jadi mana-mana yang kami nasahkan, mana-mana yang kami lupakan hukumnya, maka Allah Taala kata jawapan dia ialah na'ti bi khairim minha. Kami nescaya bukan macam tu saja kami buang, tapi Allah Ta'ala nescaya akan bawa suatu yang lebih baik. Lebih baik minha daripada yang sebelumnya. Apa maksud lebih baik ni? Lebih baik, ulama' tafsir kata ialah anfa'. Anfa' ni maknanya lebih berguna, lebih berfaedah. Kenapa lebih berfaedah? Mungkin ianya lebih mudah lagi daripada sebelum ni. Jadi kalau sebelum daripada ni, kena macam ni, iaitu sebagaimana yang disebutkan dalam surah Al-Anfal. Al-Anfal nanti kita akan baca kan. Kalau ada ramai ni, dulunya kalau ada satu lawan 10, kamu tak boleh lari dah. Kamu tak boleh berpatah balik, kamu tak boleh, terpaksa lawan. Kalau 1-10. Kalau 1-11, okey, yes, kamu boleh lari ataupun berpatah balik lah. Tapi kalau 1-10 saja ataupun kurang daripada 1-10, 1 lawan dengan 10, kamu tak boleh lari. Itu ayat yang pertama lah kan. Tapi selepas daripada itu, Allah Ta'ala telah mansuhkan. Allah Ta'ala batalkan hukumnya dan bertukar menjadi 1-2. Artinya, kalau 1 melawan 2, orang Islam 1 dan orang yang tidak Islam ni 2, maka orang Islam tak boleh lari. Tapi kalau lebih daripada 2, maka boleh larilah kan. Boleh buat plan lain dan sebagainya. Jadi itulah contohlah di mana lebih mudahlah kan. Sebab 1-10 tu memang sukar kan. Daripada 1-2. Seterusnya ada kadang-kadang tu Allah Ta'ala bawa lebih baik tu artinya apa? Iaitu lebih banyak pahalanya. Lebih banyak pahalanya. Walaupun sama-sama susah. Tetapi
dia kadang-kadang nampak macam lebih susah tapi lebih banyak pahalanya. Seperti dalam kes arak kan. Arak jadi makna Allah Ta'ala kata tinggalkan langsung. Fajtanibuh, tinggalkan, jangan lagi ambil arak ni. Walaupun pada permulaan Islam kita tengok, ialah minum arak ni dibolehkan. Kemudian arak ni dikatakan tak bagus. Kemudian arak ni dilarang semasa nak sembahyang. Dan begitulah seterusnya step by step. Jadi itu bi khairin, maksudnya bi khairin maknanya Allah Taala bila dia nasahkan satu perkara, satu hukum, mesti Allah Taala bawa satu hukum baru yang mana lebih baik ataupun au misliha. Misliha ni maknanya ialah sama dengannya. Sama dengannya tu apa? Iaitu dari segi pahalanya sama dengan apa yang sebelum daripada ni. Jadi Allah Taala memberi jaminan tu bahawa Allah Taala ni alam ta'lam annallaha ala kulli syai'in qadir. Kamu tahu tak bahawa Allah Ta'ala ni mampu? Mampu apa? Allah Ta'ala ni berkuasa. Berkuasa untuk mengubah ke apa? Allah Ta'ala tu Allah Ta'ala punya kuasa kan? Allah Ta'ala lebih tahu hikmah-hikmahnya. Jadi tidaklah sebagaimana yang difikirkan oleh orang-orang Yahudi tu kan? Orang-orang Yahudi dia berfikir bahawa Allah Ta'ala ni tak ni. Kalau Allah Ta'ala ubah-ubah ni makna Allah Ta'ala ni apa ni? Allah Ta'ala tak tahu ke bahawa macam ni lebih baik, macam ni tak baik? Tengok tu cara pemikiran orang Yahudi. Orang Islam kita ni kan tolak pemikiran macam tu kan? Kita tahu bahawa nasakh ni ada sebabnya, ada hikmahnya, Allah Ta'ala tahu dan Allah Ta'ala sebutkan sebahagiannya daripada sini. Iaitu apa kan? Bi khairin minha au misliha. Mungkin satu benda kita tak terfikir tapi kita yakin. Mesti lebih baik. Apa yang kemudian lebih baik lagi daripada apa yang dahulu. Ataupun lebih besar pahalanya. Alam ta'lam anna allaha lahu mulkus samawati wal ard. Ni Allah Ta'ala bawa lagi kan kuasa dia. Dia ni adalah memiliki apa, langit dan juga bumi. Ini dia punya. Takkanlah benda-benda semua dia tak tahu kan. Dia tahu langit, bumi, dia yang memilikinya. Wa ma lakum min dunillah min waliyyin wala nasir. Allah Taala kata dan wa ma lakum, tidak adalah untuk kamu selain daripada Allah min waliyyin. Wali ni maknanya yang boleh menjaga kamu. Penjaga kamu. Maknanya tidak ada benda lagi min waliyyin. Min di situ kalau dalam bahasa Arabnya dia kata min itu min zaidah, min waliyin, min waliyin, min tu zaidah. Zaidah tu maknanya tambahan. Apa maksud tambahan sini? Bukanlah maknanya Quran yang ada tambah-tambah ataupun ada benda yang tak perlu. Tapi disebut juga tidak. Dia disebutkan tambahan dari sudut i'rabnya, dari sudut bahasa Arabnya, dari sudut bahasa Arabnya tidak ada i'rab kat situ. I'rabnya tu tak ada. Min gitu. Sebab kalau ikut bahasa Arabnya jam majrur tu ada ta'alluq yang sebagainya kan. Tapi min di sini ialah nama dia ialah min zaidah, dari segi i'rabnya tidak ada, cuma apa yang adanya, maknanya ada. Apa makna di sini min waliyin? Itu maknanya min tu maknanya walaupun sedikit langsung tak ada sesiapa yang boleh menjaga kamu, yahfazukum wala nasir, dan juga tidak ada langsung. Itu maknanya, min situ maknanya langsung. Kalau kita bahasa Melayu lah kan. Jadi maknanya langsung tak ada wali, langsung tak ada nasir. Maknanya satu benda pun tak boleh memelihara kamu. Tak ada benda pun yang boleh menegah kamu, menghalang kamu daripada terkena neraka. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala tu sebutkan, maknanya orang-orang yang menolak ni, maknanya jangan anggap bahawa ada nanti yang sikit-sikit lah yang boleh bantu mereka di akhirat. Tak ada, langsung tak ada. Min waliyin wala nasir. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut ni ayat yang ke-108 sekarang 108. Am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qabl. Allah Taala sebut sini am sini ialah kalau dari segi asalnya maknanya ialah atau, maknanya am tu atau kamu nak tanya, kamu ni ingin untuk bertanya rasul kamu sebagaimana ditanya Nabi Musa alaihi salam sebelum daripada ini. Jadi ada dua pendapat lah di sini kan. Pendapat pertama mengatakan sini am sini ialah am turidu ni, adakah kamu nak bertanya apa, siapa yang nak bertanya sini. Jadi pendapat yang pertama, sebagaimana disebutkan dalam tafsir jalan lain, dia kata ayat ini diturunkan kepada orang Mekah kepada orang Mekah yang tidak mahu beriman, dan mereka ni minta apa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka minta kepada Nabi, mereka pergi kepada Nabi, mereka, ya Muhammad, dia kata, boleh tak nombor satu, kamu luaskan Mekah ni. Kan Mekah ni macam sempit lah, kita kata, keliling tu ada bukit, Kaabah tu di tengah kan. Jadi penduduk dah ramai, jadi boleh luaskan sikit tak? Jadi tu yang pertamalah permintaan ulama. Jadi minta kepada Tuhan kamu ni, dia luaskan Mekah ni.
Perkara yang kedua yang mereka minta ialah boleh tak tukarkan Bukit Sofa ni menjadi emas? Ni pelik-pelik lah orang Quraisy ni kan. Ha, jadi Allah Subhanahu Wa Taala dah memberikan Quran, dah memberikan petunjuk-petunjuknya kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan, bulan terbelah dan sebagainya. Tapi mereka tak nak benda tu. Mereka nak satu benda yang mereka nampak depan mata. Ha, mereka tengok sofa tu, Bukit Sofa. Bukit Sofa tu Sofa Marwah lah kan eh, maknanya kan. Iaitu Sofa Marwah tu iaitu Bukit Sofa, tempat orang Si'ir tu kan. Ha, daripada Si'ir sini kepada Si'ir sana itu nama dia As-Sofa dan juga Marwah. Jadi mereka nak Bukit Sofa tu tu bertukar menjadi emas. Jadi permohonan mereka tu ialah permohonan sama yang Allah Ta'ala kata, itulah sama macam itulah perangai Bani Israel sebelum daripada ni. Ha, perangai Bani Israel sebelum daripada ni, mereka minta kepada Nabi Musa apa? Arinallaha jahrah. Mereka tolong tunjuk sikit Tuhan kamu ni, biar kami nampak dengan mata kami. Ha, itu permintaan. Jadi sebab itulah Allah Ta'ala sebutkan, sebagaimana orang-orang Bani Yahudi ni kan, meminta kepada Nabi Musa, supaya mereka ni minta benda-benda yang nampak depan mata mereka. Apa yang diberi tu mereka tak terima. Mereka tak nak terima. Nak lagi benda lain eh. Jadi adakah mereka akan terima kalau ditunjukkan tu? Ha, jadi sebenarnya mereka tak akan terima juga. Mereka ni minta aje kan. Ha, jadi sebab itulah sini Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat ini. Menurut pendapat yang pertama, siapa tadi yang berkata, siapa yang meminta? Ialah orang-orang Quraisy. Ada yang kedua, kata yang ayat ini am turidu ni sini maksudnya kan. Am ni mana bal eh? Bahkan maksudnya, bahkan mereka ini ingin untuk meminta rasul, meminta apa, apa ni, antas alu rasulakum, rasul kamu. Jadi apa yang mereka, siapa tadi yang kedua tu ialah para sahabat, ditujukan kepada para sahabat. Maknanya Allah Ta'ala katakan, adakah kamu ni wahai sahabat, kamu nak minta kepada rasul kamu sebagaimana apa yang diminta oleh Bani Israel kepada daripada Nabi Musa. Waman yatabaddal. Jadi kalau ikutnya lah, jadi maknanya jawapan itulah mana. Sepatutnya ialah am di situ adalah satu benda yang marah kan eh. Tak sepatutnya kamu buat perkara macam tu kan. Kalau kamu nak minta daripada Nabi satu benda yang kamu boleh nampak dengan mata. Dia panggil mukjizat hissiyah kan. Mukjizat yang boleh nampak dengan mata. Jadi Allah Ta'ala kata, waman yatabaddalil kufra bil iman faqad dalla sawa'as sabil. Siapa yang nak minta, nak tukar, siapa yang nak menukarkan kufur dengan iman. Apa maksud kufur dengan iman ni? Iaitu apa yang telah ditunjukkan oleh Allah Ta'ala dengan mujizat-mujizatnya, dengan Quran, dengan apa sebagainya. Sebenarnya itu adalah lebih baik lagi. Ha, itu adalah lebih patut lagi. Jadi sebab tu orang tak kata, kamu nak tukar lagi. Apa yang ditunjuk tu tak nak terima. Ha, tetapi apa yang tak ada tu kamu nak lagi. Ha, itu maksudnya, وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِمَانِ. Kamu nak tukarkan kufur dengan iman. Allah Ta'ala guna langsung perkataan. Maknanya kan, yang aku beri tak nak. Ha, yang tak nak terima, tak nak fikir, tak nak apa. Tapi nak benda yang tak ada, tu kufur tu. Ya tabaddal kufra bil iman. Maka orang yang macam tu, faqad dalla sawa'as sabil, Allah Ta'ala kata, sesungguhnya dia ini adalah sesat, sungguh sesat daripada jalan yang benar. Seterusnya, ayat yang ke-109. 109, Allah Ta'ala kata, wadda kasirum min ahlil kitab. Sebahagian besar daripada ahli kitab ni, mereka ni nak apa? Ada dalam otak mereka, ada dalam pemikiran mereka, ada dalam mind mereka ni, mereka nak apa? Lau yarudunakum min ba'di imanikum kufara. Mereka nak supaya kita, orang-orang mukmin ni, kembali kepada kekufuran. Tengok kan, cara pemikiran mereka. Padahal mereka tahu kan, bahawa syirik semua berhala tu sebenarnya tak betul. Orang-orang Yahudi, mereka tahu. Tapi mereka ni tetap berfikiran bahawa nak juga supaya kita ni murtad balik. Nak orang Islam ni murtad balik menjadi kufur. Mereka lebih suka. Itulah kata yawaddu. Allah Ta'ala kata yawaddu. Wadda kasirum min ahlil kitab. Sebahagian besar daripada kita. Ada yang tidak. Tapi sedikit. Tapi sebahagian besar daripada mereka ni nak supaya kita ni lau yarudunakum. Iaitu kalaulah boleh nak mengembalikan kita semua ini min ba'di imanikum, selepas daripada kita ni beriman, kufara, menjadi kufur kembali. Hasadam min indi anfusihim. Sebab tu dalam ada kita baca dalam sirah kan, bahawa setengah daripada orang-orang Yahudi ni bila mereka pergi ke Mekah, jadi orang Mekah ni bertanya, siapakah yang lebih baik, siapa yang lebih betul.
Muhammad ke kami? Orang Mekah ni orang kafir mana? Orang kafir pada masa itu tanya kepada orang Yahudi ni, siapa yang lebih baik? Orang kafir kami ke ataupun Muhammad? Orang Yahudi ni jawab bahawa kamu, kamu ni maknanya orang yang musyrik, sembah berhala tu lebih baik daripada Muhammad. Padahal mereka tahu Muhammad ni sembah Allah Ta'ala kan. Muhammad ni Allah dan sebagainya. Tapi oleh kerana mereka ni benci kepada Muhammad ni kan, menyebabkan mereka ni boleh kata bahawa orang musyrik tu, syirik sembah berhala yang banyak-banyak Tuhan-Tuhan tu, batu tu semua tu, mereka kata lebih baik daripada Muhammad. Tengok kan macam mana perangai mereka. Jadi Allah Ta'ala sebut sini, banyak daripada orang-orang Yahudi ni, orang-orang ahli kitab ni, mereka ini nak supaya kita ni murtad kembali. Yarudunakum. Lau yarudunakum. Hasadan. Sebab dia apa? Hasadan ni ialah nama dia maf'uli ajlih dalam bahasa Arab. Ataupun maf'ullah dipanggil. Maf'ullah atau maf'uli ajlih. Maksudnya disebabkan oleh kerana hasadnya mereka, dengkinya mereka, min indi anfusihim. Daripada diri mereka. Maknanya sifat tu jahat tu adalah datang daripada diri mereka. Hati mereka yang busuk tu kan. Mim ba'di ma tabayyan, selepas daripada jelas. Jelas apa? Iaitu jelas apa min ba'di ma tabayyan lahum, selepas daripada mereka dah tengok Taurat, lalu tiba-tiba Muhammad ni betul-betul sebiji apa yang telah disebutkan oleh Taurat. Cuma satu saja yang mereka dengki sangat. Iaitu apa? Muhammad ni bukan daripada keturunan Bani Israel. Sebab itulah mereka dengki. Kalau keturunan Bani Israel, mereka dah terima dah. Tapi mereka dengki, mereka tak nak. Mereka keturunan tu penting lagi daripada mereka, kepada mereka daripada kebenaran. Jadi mereka sanggup tolak Muhammad kerana Muhammad ni daripada keturunan Nabi Ismail. Mereka nak daripada keturunan Bani Israel, iaitu Nabi Ishaq alaihissalam. Padahal semua tu adalah anak Nabi Ibrahim, kedua-duanya tu. Jadi selepas daripada tu, jadi tabayyana lahumul haq, jelaslah kepada mereka benarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'fu, jadi Allah Taala kata kepada orang Islam semua, kepada nabi kita, iaitu apa? Fa'fu. Fa'fu ni ertinya dalam jalan lain kata, iaitu utruku. Utruku tu maknanya tinggalkanlah mereka, jangan layanlah mereka tu. Utruku wasfahu. Wasfahu tu aridu. Aridu tu maknanya berpalinglah. Makna tinggalkanlah mereka, jangan layan mereka. A'ridu, tinggalkan mereka tu. Itu makna fa'fu wasfahu. Tinggalkan mereka, jangan layan mereka. Hatta ya'tiyallahu bi'amrih, sehingga datanglah keputusan daripada Allah. Apa maksud keputusan daripada Allah sini? Tafsir kata ialah maksudnya ialah sehinggalah datang nanti arahan daripada Allah seterusnya, adakah mereka ni wajib diperangi ataupun bila ketikanya mereka ni akan diperangi dan sebagainya. Maka itu kita tunggu. Kamu tunggulah wahai Muhammad apa-apa yang Allah Ta'ala perintahkan nanti. Tapi untuk setakat ni jangan layan mereka tu. Fa'fu wasfahu. Bukan maaf-maafkan sahaja semata-mata. Tak. Bukan maaf memberi maaf, tapi maksudnya ya, tinggalkan mereka. Kemudian Allah Ta'ala kata, hatta ya'ti Allahu bi amrih, inna Allaha ala kulli syai'in qadir. Allah Ta'ala ni mampu untuk buat apa saja. Ayat yang ke-110. Wa aqimus solah wa atuz zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Allah Ta'ala kata sekarang ni ialah fokus kamu ialah kamu beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksud beribadah yang tadi tinggalkan tu, yang maknanya janganlah disebabkan mereka tu menyebabkan kita ni terganggu daripada kita ni melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. So Allah Taala perintahkan kepada kita apa? Sembahyang aqimus solah. Allah Taala perintahkan apa? Wa atuz zakah. Bayar zakat, tunaikan zakat, berikanlah pembersihan hati. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, dan apa-apa yang kamu lakukan untuk diri kamu, min khairin. Min situ pun adalah nama dia min zaidah dari segi nahunya, dari segi tata bahasanya. Cuma dari segi maknanya, sangat-sangat bermakna. Kenapa sangat bermakna? Dia adalah memberi makna takkidun. Takkidun maknanya ialah menyungguh-nyungguhkan. Min khairin, daripada kebaikan. Apa maksud kebaikan sini? Iaitu at-ta'ah. Maknanya apa-apa yang kita buat daripada ketaatan, maksudnya min situ ialah walaupun ketaatan itu sedikit. Itu makna min. Bukan min tu sia-sia, tak ada makna, tak. Min situ walaupun dari segi nahunya, dari segi grammarnya, dia adalah tambahan, dia panggil. Cuma dari segi maknanya, dari segi balaghahnya, min tu memberi makna walaupun benda tu sedikit. Tajiduhu indallah. Allah Ta'ala kata kamu akan dapati
Hu tu apa? Hu tu dia maknanya kan, iaitu pahalanya akan kamu dapati daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Innallaha bima ta'maluna basir. Dan apa-apa saja yang kamu lakukan, Allah itu Maha Basir. Basir artinya ialah, maknanya ialah dia akan tengok, dia akan nampak, dia akan tahu, dia tahu dan dia akan membalas. Dengan apa yang kamu lakukan itu, walaupun min khairin, walaupun perkara itu sangat-sangat kecil ni. Sebab tu dalam hadis ada dia katakan tak maka hendaklah kamu takut kepada Allah walaupun dengan bisyak tamrin, iaitu dengan sebelah daripada biji tamarin. Jadi kita pada hari ini, kita ni bulan Ramadan kan, maknanya Masya Allah kan, kita boleh berinfak, kita boleh membantu kan orang-orang yang nak berbuka puasa kan. Jadi kita berilah sekadar kemampuan kita, walaupun sedikit dan walaupun kita kata satu mangkuk bubur ke dan sebagainya kan, kita letak di masjid tempat orang berbuka puasa. Kalau ada orang makan tu kan, orang berbuka puasa dengan hasil daripada apa yang kita letak tu, Masya Allah kan. Apatah lagi jika sekiranya kita memberi makan kepada orang yang nak berbuka puasa yang ramai di masjid dan sebagainya. Sekarang ni Masya Allah kan, dengan mudahnya kan, kita boleh derma, kita boleh bagi dan sebagainya kan, untuk orang berbuka puasa, kita akan dapat pahala daripada puasanya mereka itu. Seterusnya, insya Allah kita akan baca lagi, seterusnya ialah ayat yang ke-111. Ayat ni kata, waqalu, dan mereka berkata. Siapa mereka ni? Jadi ayat ni dikatakan, dalam riwayatnya ialah turun kepada kepada menceritakan kepada orang Islam tentang sikap yang berlaku di kalangan orang-orang Yahudi dan juga orang-orang Kristian daripada Najran. Jadi di sana ada satu kumpulan orang-orang Kristian di satu kawasan ni nama dia Najran. Najran ni masih ada lah, sampai sekarang pun masih ada nama dia Najran, terletak di selatan Arab Saudi sekarang ni, hampir-hampir dengan sempadan Yaman. Jadi di dekat sempadan di selatan sana tu. Jadi kawasan ni adalah kawasan celah-celah bukit. Kawasan ni kawasan yang subur kan. InsyaAllah kan sahabat-sahabat semua boleh tengok dalam YouTube boleh tengok dalam map Google, boleh tengok tempat tu kan. Tempat tu sangat sangat hebat lah. Tercorok jauh daripada kawasan lain, tapi kawasan tu subur, ada air, ada sungai dan sebagainya kan di situ kan. Nama dia Najran. Jadi ramai orang tinggal di situ sejak daripada dulu lagi, dan dikatakan kisah gulam, kisah budak dengan tukang sihir pun sebenarnya berlaku di Najran ni. Jadi apa cerita Najran ini? Najran ni asalnya adalah penyembah berhala. Tetapi selepas daripada itu, ada seorang padri, penyebar dari pengikut Nabi Isa alaihi salam, orang-orang yang membawa agama Kristian lah, agama Nasara kalau kita kata Kristian lah pada hari ini, dia pergi ke tempat tu. Jadi dengan susah payah dia mula menyebarkan Kristian di kawasan itu. Maka akhirnya lama-lama orang di situ semua jadi agama Nasara, orang Najran. Jadi masyhurlah kan, di zaman Nabi SAW, orang Najran ni beragama Kristian ini datang kepada Nabi SAW. Bila mereka datang di hadapan Nabi, ada orang Yahudi di situ kan. Jadi akhirnya depan-depan Nabi ni, berlaku depan-depan Nabi, mereka ni bertengkar. Apa yang mereka tengkar kan? Iaitu orang Yahudi kata, tak akan masuk syurga, melainkan orang Yahudi saja boleh masuk syurga. Kata orang-orang Kristian daripada Najran ni pula, dia kata, tak, orang Yahudi saja, orang Kristian saja yang boleh masuk syurga, orang lain tak boleh masuk syurga. Jadi apa, di depan Nabi ni lalu turunlah ayat ni. Ayat ni kata apa? Waqalu, mereka berkata, lan yadkhulal jannata illa man kana huda. Orang Yahudi kata tak akan masuk syurga. Tengok lan tu maknanya tidak sekali-kali akan masuk syurga melainkan man kana huda. Huda tu maknanya Yahudi lah kan. Asal daripada Haidin. Haidin tu asalnya ialah maknanya orang yang bertaubat. Nah, dikatakan dinamakan begitu kerana mereka ni telah bertaubat daripada menyembah anak lembu ketika Nabi Musa tu turun daripada munajatnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala menerima Taurat ni. Jadi mereka tu bertaubat, sebab tu nama mereka tu Hudan. Itu satu pendapat lah kan. Jadi yang penting sini ialah orang Yahudi kata tak akan masuk syurga melainkan orang Yahudi saja. Lalu apa? Au Nasara. Orang Kristian pula kata bahawa orang Kristian saja yang akan masuk syurga. Nasara saja akan masuk syurga. Bukan ayat ni bermaknanya pula Yahudi hanya orang Yahudi dan orang-orang Kristian saja boleh masuk, bukan dua-dua tak. Tapi mereka ni bergaduh. Sebagaimana yang saya sebut tadi kan. Maknanya orang Yahudi kata orang Yahudi saja masuk syurga. Orang Kristian kata tak, orang Kristian saja masuk Yahudi. Masuk syurga. Minta maaf. Jadi Allah SWT kata apa?
tilka amaniyuhum. Semua tu mengarut semua tu. Semua tu adalah pandangan daripada hati mereka, hati syahwat-syahwat mereka, daripada nafsu mereka, daripada kesesatan mereka yang merapu-rapu. Ha, itulah kita kata bahasa kita kan, tilka amaniyuhum. Jangan duk merapulah kan. Tu semua tu perapuan kamu tu. Ha, kul, katakan. Katakan wahai Muhammad kepada mereka ni, hatu burhanakum in kuntum sodikin. Kalau kamu ni benar, wahai orang Yahudi, kalau kamu benar kamu saja masuk syurga, mana dalil? Mana bukti? Kemudian beritahu pula kepada orang Kristian ni, orang Nasrani ni. Kamu yang kata, oh, kamu ni orang Kristian saja boleh masuk syurga kan? Bawa bukti, mana bukti? Tu ni, jadi ada bukti ke? Jadi ini adalah, kul hatu burhanakum, kata-kata maksudnya ialah tidak ada bukti. Mereka tak ada bukti, saja mengada je, pandai-pandai bercakap kan. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kalau kamu benar, bawa bukti. Ayat yang terakhir, 112. Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala kata, bala. Bala sini ialah maknanya, tolak. Allah Ta'ala nak, bala dia ada dua kan. Ibtali ataupun intiqali. Ha, dalam bahasa Arab kan. Intiqali tu makna berpindah daripada satu cakap, cakap tentang perkara ni, kemudian bercakap kepada perkara lain, itu nama dia intiqali. Ibtali ialah maknanya nak membatalkan, nak mengcancelkan apa yang disebutkan sebelum ni adalah semua itu tak betul. Itu nama dia bala ibtali. Ha, jadi bala di sini adalah ibtali, iaitu Allah Ta'ala kata tak. Semua itu tak betul. Kristian pun tak betul, Yahudi pun tak betul. Bala. Hanya siapa? Man aslama wajhahu lillahi wahuwa muhsin. Siapa-siapa yang aslama wajhahu. Aslama wajhahu maknanya menyerahkan dirinya. Disebut sini muka. Sebab apa? Muka ni adalah anggota yang paling mulia lah kan pada manusia. Ha, jadi tapi maksudnya ialah semuanya. Semua iaitu manusia itu sendiri. Allah Ta'ala kata bahkan. Semua itu tak betul. Yang betul ialah apa? Sesiapa yang menyerahkan dirinya. Aslama yuslimu. Ha, jadi siapa yang menyerahkan dirinya kepada Allah lillah wahuwa muhsin. Dalam keadaan dia muhsin. Muhsin situ maknanya muwahidun. Muwahidun tu ertinya apa? Iaitu dia tu menjadi orang yang kita kata muwahid lah. Muwahid ni maknanya mentauhidkan Allah Ta'ala. Jadi apabila dia bertauhid kepada Allah Ta'ala dan kemudian dia menyerahkan dirinya kepada Allah. Jadi dua di sini. Jadi ulama' kata di sini ini adalah ayat nak menunjukkan kepada bukti apa? Iaitu amal iman sahaja tidak cukup. Tapi mesti kena ada amal soleh. Ha, jadi, allazina amanu wa'amilus solihat. Dan hendaklah beramal soleh. Jadi, ayat ini menyerahkan diri kepada Allah dalam keadaan dia itu beriman. Maknanya dia beriman, mengesahkan Allah, mentauhidkan Allah. Kemudian itu dia, aslama wajhahu lillah falahu ajruhu. Allah Ta'ala kata, maka orang yang macam tu barulah dapat pahalanya. Inda rabbihi, di sisi Tuhannya dan dia boleh masuk syurga. Wala khaufun alaihim walahum yahzanun. Dan dia tak akan ada takut lagi semasa atas dunia. Dan dia tak akan sedih lagi. Nanti pada akhirat ni dia tak akan tersedih. Sebab apa? Dia akan gembira. Kenapa? Dia telah melaksanakan, memberikan masa yang di dunia ini dengan baik untuk tunduk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ha, jadi setakat itulah saja insya-Allah untuk sesi kita pada kali ini, dan jumpa lagi insya-Allah di muka surat yang ke-18 dalam sesi yang akan datang. Aku luqauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.